Assalamualaikum dan selamat pagi kepada murid-murid tahun 4 dedikasi. Okey, hari ini murid-murid bersama lagi dengan Cikgu Helin untuk mata pelajaran Bahasa Melayu. Jadi kita akan tengok apa topik yang murid akan belajar pada hari ini, iaitu berkaitan dengan kata nama khas. Sebelum ini, cikgu telah mengajar berkaitan dengan kata nama am. Hari ini, cikgu akan mengajar pula tentang kata nama khas. Jadi, murid-murid akan dapat membezakan apakah itu kata nama am dan apakah itu kata nama khas selepas ini. Definisi ataupun maksud kata nama khas ialah kata nama yang secara khususnya digunakan untuk menyebut nama sesuatu benda, sama ada benda yang hidup dan yang tidak hidup. Kalau benda yang hidup, murid-murid dapat bayangkan apa benda yang hidup? Yaitu seperti orang. Orang itu dia mempunyai nama. Contohnya, nama seperti Adeline. Adeline itu adalah kata nama khas. Manakala kata nama khas yang tidak hidup, boleh murid bayangkan kata nama khas yang tidak hidup, yaitu contohnya, apa dia? Bangunan. Contohnya seperti Hospital Tambunan. Bangunan itu dia mempunyai nama yang khusus. Jadi, kata nama khas bagi sesuatu tempat seperti Hospital Tambunan. Okey, di sini ini ialah kata nama. Kata nama ini terbahagi kepada kata nama am dan kata nama khas. Kata nama am ini ditulis dengan huruf kecil untuk perkataan tersebut. Contohnya ayah. Huruf permulaan ataupun huruf pangkal, huruf yang pertama, ini, dia ditulis sebagai huruf kecil. Contoh selain ayah ialah guru, lalat, kucing, kayu, rumput. Lihat murid-murid, huruf yang pertama untuk kata nama am ditulis dalam huruf kecil. Ya, murid-murid. Seterusnya, untuk kata nama khas ditulis dengan huruf besar di pangkal awal perkataan itu. Maksudnya pada huruf yang pertama pada perkataan. Contohnya seperti Azlan. Maka huruf ini ditulis huruf besar. Papar. Okey, papar adalah nama tempat. Maka huruf P adalah ditulis dalam huruf besar. Lihat contoh yang lain. Contohnya seperti sekolah Benoni. S itu ditulis huruf besar, B pun ditulis huruf besar. Okey, untuk contoh bulan pula, bulan dalam setahun, kalau bulan Januari, huruf J itu adalah huruf besar. Manakala untuk hari, contohnya hari Kamis, huruf G, yaitu huruf pertama pada perkataan ditulis dalam huruf besar. Diharapkan agar murid dapat melihat perbezaan di antara kata nama am dengan kata nama khas. Kita lihat di sini untuk kata nama khas, contoh bagi benda. Benda ini ialah
kata nama khas, tidak hidup. Seperti Toshiba, Ferrari, Nokia, Pantene. Semua huruf yang pertama untuk kata nama khas bagi benda ditulis dalam huruf besar. Seterusnya binatang. Binatang ialah kata nama khas hidup atau tidak hidup, murid-murid? Ya, binatang itu mempunyai nyawa, maka ia adalah kata nama khas. Misalnya seekor buaya, sekiranya buaya itu mempunyai nama, maka huruf pertama bagi nama buaya tersebut yaitu S dengan huruf B ditulis dalam huruf besar. Nama orang pula, sekiranya orang itu bernama Ahmeng, maka huruf E dan huruf M, Ahmeng, ditulis dalam huruf besar. Sang kancil, sekiranya kita ada memelihara pelanduk, lalu pelanduk itu kita namakan sebagai sang kancil, maka huruf S dan huruf K adalah huruf besar. Seterusnya, contoh untuk orang. Orang ini masing-masing mempunyai nama, seperti Pak Mat, P. Ramli, Saiful Apek, Inspektur Jamil. Lihat di sini, apabila orang itu ada nama khususnya sendiri, maka huruf yang pertama ditulis dalam huruf besar. Oke. P huruf besar, R huruf besar. Seterusnya kita lihat kata nama khas untuk tempat. Kalau tempat ini hidup atau tidak hidup, murid-murid? Tentunya tidak hidup karena ia tidak bernyawa. Contohnya, sekiranya sekolah itu mempunyai nama sekolah itu contohnya sekolah rendah Yunus, maka setiap huruf pada permulaan untuk perkataan kata nama khas S, R, I ditulis dalam huruf besar. Sekiranya hospital itu diberi nama, maka contohnya seperti Hospital Changi, tulis huruf yang pertama dalam huruf besar. Ini nama orang, nama tempat Angmo Kyo juga ditulis huruf yang pertama dalam huruf besar. Oke, seterusnya kita lihat. Ini contoh selanjutnya untuk membezakan di antara kata nama am dengan kata nama khas. Kalau kata nama am, huruf pangkal yang di huruf pertama itu adalah huruf kecil. Lihat di sini, betul atau tidak? Coba murid-murid sebut, ini ialah kata nama am, bu, dak, bi, na, tang, kereta, jam, hari. Manakala untuk kata nama khas, kita lihat di sini semua huruf yang pertama dalam perkataan ditulis dalam huruf besar. Contohnya, Ahmad, Aisyah untuk nama budak, untuk binatang pula seperti si Comel, Ahmeng. Untuk kereta, perkataan kereta adalah kata nama am. Dan sekiranya kereta itu mempunyai nama, maka ia adalah kata nama khas. Contohnya seperti Toyota, Mazda. Untuk jenama jam seperti Swatch, Guess, maka ditulis dalam huruf besar untuk huruf yang pertama. Jadi kata nama am untuk hari, sekiranya hari itu dia memang ada nama kan setiap hari. Jadi kalau hari Isnin, hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, huruf yang pertama itu ditulis dalam huruf apa murid? Huruf besar. Oke, ini adalah buku teks, petikan dalam buku teks, muka surat 39, buku teks
Pendidikan Khas Bahasa Melayu tahun 5. Ini adalah contoh penggunaan kata nama khas di dalam ayat. Oke, mari membaca bersama petikan ini bertajuk Saling Membantu. Zahim dan Angus dalam perjalanan pulang ke rumah. Tiba-tiba, mereka ternampak seekor anak kucing di dalam longkang. Zahim, bukankah itu si Tompok? Ya, Angus, itu anak kucing Dr. Amir. Mari kita tolong anak kucing itu. Zahim berhati-hati dengan pokok semalu. Durinya sangat tajam. Baiklah, Angus. Ini Zahim, ini Angus. Kemudian murid-murid itu, yaitu Zahim dengan Angus, telah menyerahkan semula kucing, yaitu si Tompok, kepada pemiliknya, yaitu Dr. Amir. Terima kasih kerana menyelamatkan si Tompok. Amira sangat sedih sejak anak kucingnya hilang. Kemudian, Zahim dengan Angus menjawab, sama-sama Dr. Amir. Jadi murid-murid sila perhatikan perkataan yang berwarna gelap, berwarna hitam ini. Ini adalah kata nama apa murid-murid? Yaitu kata nama khas. Jangan lupa ya murid-murid. Jadi, latihan yang perlu murid siapkan pada hari ini, yaitu hari ini tariknya ialah pada 15 hari bulan 2, 2021. Ini di dalam buku aktiviti. Tugasan murid mudah sahaja, yaitu untuk mengisi tempat kosong menggunakan kata nama khas yang sesuai dan pilihan jawapan telah disediakan di bahagian atas di sini. Jadi cikgu harap murid akan membaca dahulu ayat ini sebelum memilih jawapan supaya tidak terpilih jawapan yang salah. Oke, cikgu harap murid-murid siapkan lembaran ini. Itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian dan terima kasih. Bye.